habit you all. Ha, tak ada. Bukan mudah tau. Bukan mudah nak dapat satu pengalaman tau. Bukan mudah. You nak convince. Bayangkan ha, you dah buat dah program ni. You kena present. You kena present. Macam mana you nak tackle, nak convince, nak confident kan klien-klien bahawa you punya planning you ni boleh digunapakai. Macam mana ice contact you. Semua tu kena ada pengalaman lah, pengalaman. Ada pengalaman ni tak apa. Bukan you boleh sembang macam tu sahaja. Yang mana yang tak duduk di dalam atau apa underground ni kan. Aku 10-1 minit lah. Sekejap lah kita tambah sikit lah. Kan. Kita perlukan pengalaman berdasarkan kepada maklumat. Contohlah kata you all berada di dalam bankon ataupun developer. Kan? Macam saya cakap lah, tepuk dada tanya selera lah. Tepuk dada tanya diri you. Nak seribu daya tak nak seribu dalih. You boleh ni ba. You tak semestinya. You duduk di atas. You di atas saja. Itu rugi. Rugi bagi you. You zero sebenarnya. Kalau katalah you duduk di atas tapi you mau pergi di bawah, itu adalah satu kelebihan bagi you. Terpulanglah kalau kata you all not sampai mati duduk di level tersebut. Tak mungkin tu ya. Ha, kadang-kadang ni kata apa, tak semestinya kata apa. Langit tu sentiasa cerah kan. Kadang-kadang di mendung hujan lebat, banjir pula. Ha, company pun sama. Tak semestinya company tu sentiasa kaya kan satu hari ni. Bila you ada value added, you ada knowledge ni, you pergi boleh pergi di mana-mana saja. You pergi mana-mana you boleh bawa kan, pengalaman you ni kan. Jadi you kena bertanya. Macam kursi kong, even yang cuci jalan tu, saya cerita kat you all ni pengalaman saya. Masa tu saya jaga projek di Setia Wangsa. Klien Island Peninsula. Memang kawasan tu memang kawasan hotspot untuk DBKL. Ronda cari kan. Cari apa pasal kesalahan kan. Kan. Jalan kotor dia disaman. Jalan kotor disaman. Jadi kita kena manage. Even konsekuen yang cuci tayar tu. Kita kena manage. Kita kena tahu. Berapa basah yang dia ambil untuk dia basuh kotoran macam ni. Berapa banyak. Sebab kalau kita nak efficiency dia punya penggunaan tenaga tersebut, tenaga kosikan tersebut, tenaga kerja tersebut, supaya dia tak buat kerja semena-menangnya kan. Kita tahu penggunaan air dia macam mana, power jet dia semua, elektrik kan? Sampai tahap macam tu kan, tuan-tuan tu orang pengurusan tu kan? Okey baik tuan-tuan, sekarang ni pukul 10. Macam mana Amy, kita nak rehat dulu ke? Nak tea time dulu ke? Terpulang kepada mana? Cik Nasrul punya slide dah habis ke ataupun ada lagi nanti kita sambung lagi. Kita sambung lagi pelan-pelan. Kita kena bagi cara teori dulu. Cara teori kena pengenalan tu kan. Nanti lepas apa ni? Lepas rehat kita ambil lagi dalam setengah jam tu. Setengah jam saja, 30 minit saja. Lepas tu baru kita start hands on pelan-pelan no? Pelan-pelan. Kita kena kenal dulu no? Kalau tak kenal maka tak cinta kan. Tiba-tiba boleh jugalah kadang-kadang tu cinta tu datang selepas kahwin kan. Ada juga. Tapi yang ni dia hands on kan dia. Ha, kan. Boleh tak kita rehat dulu tuan no? 10:30 kita datang balik boleh ya? Jadi kalau macam saya rasa kata kita rehat, maknanya kita akan berehat selama